Berhubung serangan udara oleh perikatan yang diterajui Arab Saudi di Yaman semalam, Kedutaan Besar Malaysia di sana mengesahkan semua rakyat Malaysia di wilayah terbabit selamat setakat ini. Rakyat Malaysia di Yaman turut diminta segera mendaftarkan diri di pejabat kedutaan berkenaan. Kementerian Luar Negeri dalam pada itu menasihat rakyat Malaysia supaya menangguhkan sebarang cadangan untuk ke Republik itu.